19,167 penduduk daerah Kota Star Kedah telah menjalani saringan COVID-19 sejak 11 September lalu. Pengarah Kesihatan Negeri Kedah Dr. Muhammad Fikri Ujang memaklumkan sebelum ini dianggarkan seramai 15 hingga 20,000 penduduk akan menjalani saringan. 450 petugas kesihatan telah digerakkan bagi membantu proses pengambilan sampel. Buat masa ini, Jabatan Kesihatan Negeri JKN hanya menggunakan khidmat petugas dari dalam daerah Kota Star dan daerah lain. Dr. Muhammad Fikri berkata, jumlah petugas secara harian juga adalah berbeza mengikut unjuran bilangan keperluan sampel yang perlu diambil. JKN Kedah mengingatkan orang ramai agar terus mematuhi arahan dan SOP dalam memerangi penularan COVID-19.